Halo guys, bersama saya lagi dalam Oreknopod Channel menggempakan sahabat-sahabat semua sidang media terkini daripada YB Antenilo ya, selepas ucapan ataupun kongres DAP yang berlangsung sebentar tadi sahabat-sahabat semua. Dan yang menjadi persoalan kita adalah bilakah Bakau ini mahu ya untuk angkat sumpah menjadi Perdana Menteri. Sebab setiap kali, seringkali apabila mereka berceramah, katanya kerajaan ini akan berganti. Kalau sebelum ini 31 hari bulan Ogos, lepas tu selepas PRT pula ekonominya akan berganti kerajaan. Tapi sampai sehingga ke hari ini sahabat semua, nyata apa yang mereka katakan itu hanyalah janji kosong, harapan palsu untuk pengundi-pengundi dan juga untuk memperbodohkan. Tapi ternyata bangsa Johor bukanlah seperti sesetengah manusia ataupun individu yang boleh dipermainkan, diperbudakkan. Ha, itu dia. Jadi menarik untuk kita dengar ya sidang media jawapan YB Anthony Locke berkaitan dengan isu-isu yang panas. Ya, apa yang berlaku khususnya juga kemenangan calon Pakatan Harapan di PRK Johor pada malam semalam. Jadi tanpa membuang masa, saya mau membawakan kita untuk mendengar ya apakah jawapan-jawapan dari perawat ini soal kemenangan PH semalam. Ya. Jika ini akan menjadi satu indikator untuk pelanggan. Sudah tentu kita mengharapkan bahawa kejayaan dan kemenangan PH di PRK, di Pulai dan Simpang Jeram itu, seperti yang saya katakan, pembakar semangat dan juga satu suntikan keyakinan kepada kerajaan perpaduan. Dan sudah tentu ini akan terus kita bawa semangat ini ke PRK di Dun Pelangai nanti. Dalam PRK ini kita lihat bahawa jelas jentera UMNO Barisan Nasional memberikan sokongan penuh kepada jentera PH di Pulai dan di Simpang Jeram. Mereka memang bertungkus lumus, berkempen bersungguh-sungguh yang diketuai oleh Datuk Seri Khalid Ordin dan juga Datuk On Hafiz, Menteri Besar Johor, yang memang kita nampak kesungguhan mereka dan jentera UMNO Johor untuk memenangkan calon PH. Kita jelas sekali bahawa itu adalah satu formula kejayaan. Dan sudah tentu apabila sampai ke Dun Pelangai nanti, giliran pula Pakatan Harapan untuk berkempen untuk calon UMNO Barisan Nasional di Pelangai nanti. Kebetulan dalam Dun Pelangai itu di bawah Parlimen Bentong, di mana Parlimen Bentong itu adalah wakil daripada DAP yang berhormat Rara. Itu merupakan satu dun di bawah kawasan Parlimen Bentong. Dan sudah tentu DAP juga akan mengerahkan jentera kita untuk menumpukan perhatian di Dun Pelangai, khususnya di beberapa PDM yang kita ada sokongan dan pengaruh yang besar, seperti di Telemong dan beberapa kawasan kampung kampung baru yang lain. Itu merupakan strategi kita, tapi saya yakin sebab di Dun Pelangai memang merupakan kubu kuat UMNO selama ini. Itu juga merupakan kerusi mantan Menteri Besar dulu. Dan UMNO juga menang selesa pada PRU yang lepas. Dan kita yakin bahawa dengan semangat dan juga usaha sama, kerjasama, sokongan daripada semua parti dalam kerajaan perpaduan, kemenangan akan terus berterusan di Dun Pelangai. Kemenangan di Johor juga menunjukkan bahawa gelombang hijau berjaya ditekan, dan juga kita tahu isu seperti kes mahkamah Dato' Sri Zahid juga tidak menjadi kesan. Jadi bagaimana okay, saya rasa yang pentingnya pengundi-pengundi di Pulai dan Simpang Jeram mengetahui dan juga menyokong kerajaan perpaduan atas beberapa faktor. Yang pertamanya, rakyat mahukan kestabilan politik. Okay? Sebab sentimen dan juga naratif yang dimainkan oleh Perikatan Nasional dalam PRK ini ialah kata kalau menang di Pulai maka kerajaan bakal berubah. Itu memakan diri mereka. Sebab ini jelas menunjukkan bahawa rakyat tak mahu melihat ketidakstabilan politik. Tak mahu melihat bahawa politik berpecah-pecah, kerajaan jatuh dan bertukar tangan.
Yang kita nak lihat, rakyat nak lihat, ialah supaya ada kestabilan politik, supaya kerajaan boleh fokus kepada rancangan kita, kepada dasar kita, pembangunan negara kita. Jadi kestabilan politik itu sangat penting pada ketika ini. Dan di Dun Simpang Jeram pula juga membuktikan bahawa rakyat di Johor mahukan pimpinan menteri besar sekarang ini dikekalkan dan diteruskan. Jadi saya rasa kita kena bagi kredit juga kepada menteri besar Johor yang dalam survei-survei kita menunjukkan bahawa beliau mempunyai tahap sokongan yang cukup tinggi daripada pengundi. Dan ini juga merupakan satu manifestasi terhadap kepimpinan beliau. Satu word of confidence to the MB of Johor. Jadi saya rasa itu adalah satu pertanda bahawa rakyat sudah muak dengan permainan politik Perikatan Nasional. Mereka tak mahu lagi melihat negara menjadi kucak kacir, politik tak stabil, dan tiap-tiap hari kita tak fokus kepada governance. Jadi saya harap yang juga semangat ucapan saya pada hari ini ialah menyeru kepada seluruh parti DAP untuk fokus kepada governance, fokus kepada ekonomi. Kerana bagi kita dalam tempoh 4 tahun ini kita mesti membina semula kekuatan ekonomi negara kita. Pada masa yang sama, apabila ekonomi kita kuat, bertumbuh dengan baik, pendapatan rakyat juga mesti ditingkatkan. Kerana itu adalah kunci kepada sokongan kepada kerajaan perpaduan. Kalau kita tak dapat tumpukan perhatian, sudah tentu rakyat akan berasa duka cita kepada kerajaan. Dan ini adalah aspirasi daripada seluruh rakyat Malaysia, tak kira apa kaum. Jadi, that is why we have to focus on governance and focus on the economy. Itu intipati ucapan saya pada hari ini. Okay? Ya. Sekejap nanti, kalau hari ini parti dulu. YB Bonggung, in the context of a coalition government, right, will DAP persuade Syed and Muda to remain, to continue to show support for the coalition government or unity government to maintain a two-thirds majority? First of all, okay, this is their decision. I mean, their own decision. They have to make their own decision. But just let me remind them, number one, that the Pulai voters have voted to ensure for political stability and want to ensure that the government remains strong. That is the word of confidence by the Pulai voters. And number two, I have to remind Syed Saddiq, he won on an understanding with Pakatan Harapan too. He did not win MUA by his own merit. Okay? He won because there was a electoral understanding with Pakatan Harapan. We did not put our candidate there. And DAP support went to him. Okay? We campaigned for him. MUA is not a victory per se for MUDA. It's not his ability alone to have won MUA. Bukannya kemenangan peribadi Syed Saddiq di MUA. Jangan lupa, beliau bertanding di Parlimen MUA di atas persefahaman politik dengan Pakatan Harapan. Okay? Kita memberikan 6 kerusi kepada MUDA untuk bertanding. Tidak ada pertembungan. Okay? PH memberikan laluan kepada beliau untuk menang di Parlimen MUA. Jadi, dia menang pada ketika itu mewakili juga blok Pakatan Harapan. Okay? Walaupun dia tidak bertanding atas bendera harapan, beliau bertanding atas blok Pakatan Harapan. Kerana kita tak meletakkan calon di sana, di MUA. Dan dia bertanding melawan ketika itu calon BN dan calon Perikatan Nasional. So, dia juga ada obligasi untuk memastikan bahawa undi yang dia perolehi dan kedudukan kerusi beliau juga mendukung kerajaan perpaduan pada hari ini. So, I just want to remind him that he has a responsibility too. Sebab dia menang atas sokongan daripada pengundi-pengundi dan penyokong PH juga. Okay. Okay, maybe one minute, maybe skip online. Okay, sekejap lagi nanti.
Ada? Oh, maybe kebenarannya isu nombor 3 tu. Tapi semalam sebut kebenarannya pasukan itu berhas. Ada biar tahu bahawa pasukan itu juga diangkutkan oleh DAP. Adakah benar ataupun? Apa? Diangkutai? Diangkutai oleh DAP sendiri. Sorry. Gawai DAP-nya sendiri. Yang pertamanya, sudah mesti perlu dianggotai oleh KP. Ketua Pengarah. Ketua Pengarah sekarang ini Ketua Pengarah baru. Jadi yang dia sebut isu tu daripada 2016. Jadi KP ini tak ada kepentingan. Jadi sudah tentu perlu ada penglibatan JBJ sebab dia punya akses kepada maklumat, data dan sebagainya. Kalau tak ada penglibatan KP JBJ, bagaimana dia boleh akses maklumat? Itu penjelasannya. Okey. We have not done any detail study yet. Okay. So I think all the analysis will be done in the next few days. Okay, ada lagi? Okay, tak ada? Okay, terima kasih. Okay, okay. You tanya soalan dulu apa? Okay, 我们非常 感谢今天的所有的代表的出席，今天的出席率非常的好。 大家的这个高兴和兴奋，因为昨天刚刚希望联盟获得这个普选的这个胜利，所以今天我们的大家的这个士气呢都非常的高。那么今天的代表大会呢，主要我要来说服我们的党员，所有的全党的上下。 我们未来几年的最重要的挑战呢，就是要确保我们有这个政治稳定，确保这个团结政府能够顺利的操作。最重要的就是确保我们有这个经济的成长，在经济的成长过当中，我们也要确保人民的收入能够提高。只有我们能够确保经济成长还有收入提高呢。 才能够让到马来西亚人民呢生活得更好。那么，如果这一点我们做得到的话，那么肯定人民会继续支持团结政府。所以，这个是一个很重要而直接的这个讯息，让我们所有的党员和基层了解。OK，OK，Thank okay. Okay, you. Alright, terbaik itu dia daripada YB Anthony Lok, kenyataan dalam satu sidang media beliau sebentar tadi ya, dengan isu semasa yang pertamanya tentang kemenangan PRK kecil di negeri Johor untuk Parlimen Pulai dan juga Simpang Jeram, mengingatkan juga bahawa pihak pembangkang hari ini ya teruskan menjadi pembangkang yang berkaliber, yang penuh integriti, bukannya memainkan sentimen, memenaikan kebencian, fitnah dan sebagainya. Dan sekali lagi, dalam sidang media ini juga YB Anthony Lok memperingatkan Syed Saddiq ya, bahawa kemenangan beliau bukannya atas kekuatan Parti Muda tapi atas sokongan daripada Pakatan Harapan. Jadi walaupun begitu, kabar-kabar angin mengatakan Sabah semua ya, ada pimpinan daripada Parti Muda mengatakan bahawa mereka akan mengadakan sidang media lewat petang ini untuk memaklumkan bahawa akhirnya Syed Saddiq akan menarik sokongan dan akan duduk di bangku pembangkang pada hari esok ya, pada hari esok, kerana esok ada sidang parlimen khas ya untuk rancangan Malaysia yang ke-12. Jadi terima kasih sahabat semua, bagaimana pandangan anda sekiranya Syed Saddiq mengkhianat? Adakah anda akan benarkan Syed Saddiq ini akan menang lagi di Parlimen Pulai pada pilihan raya umum yang akan datang atau tidak? Kalau ya atau tidak, anda boleh juga berikan komen dalam ruangan komen. Tapi ingat, komen dengan cara berhemat. Jadi sampai di sini saja, izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tak apapun keangkap, dua ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saja daripada Orang Nepat Channel. Sampai kita berjumpa lagi. Bye-bye.